Keluar dari yang membeli itu mana menuju ke Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis pembinaan kunci rumah baru kepada mangsa kebakaran disempurnakan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang pada petang yang penuh keberkatan ini. Apa tuanku? Yang berbahagia Panglima 4 Brigade Brigadier Jeneral Zaidan Atan menghadap rapat sembah mempersilakan Kebawah Duli Yang Maha Mulia tuanku bagi menyempurnakan penggunaan kunci rumah baru kepada mangsa kebakaran dan barangan keperluan dari Madrasah Agama Islam dan Darussalam Melayu Pahang dijemput menghadap Encik Isnina binti Ismail. Dia ada jenis, dia boleh jenis mak. Ya? Ha? Baik.